Boleh mengikuti peserta kayuhan di depan. Tuan-tuan akan dikendaki menaiki lori. Tuan-tuan akan dibawa ke satu tempat ini. Tuan-tuan dan puan-puan akan jadi mulai daripada sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan jadi tuan-tuan dan puan-puan, rombongan berbasikal yang amat berhormat menuju ke Perak Darulin Ridwan ini merupakan tim yang ketiga dan kali ini dikenali sebagai Kerajaan Kayuhan Bandar Hijau dengan kerjasama berhenti. Sekarang yang selain anda yang mana terdiri daripada warga Kota Ipoh ataupun peminat-peminat tuh ada. MH Hotel yang tersegam indah di tepi lebuh raya ini. Oh, syabas Puan Zuraina. Cik Sazlan juga. Ha, nampak boleh kurus sikit. Sampai dan terus masuk ke dewan dahulu. Hidup Barisan. Sitting
Melayu Riau. Dia kata dekat-dekat 60 km. Dan hari ini saya rasa 50 km lebih atau lebih. Sebab lepas ini kita akan bertolak sambillah kita menuju ke kediaman. Itu yang pertama tuan-tuan dan puan-puan. Dan di sini sebenarnya mewujudkan suasana keceriaan kepada anak-anak muda kita. Dan juga kepada mereka, warga Ipoh, warga di Lembah Kinta ini dapat bersama-sama merasai keseronokan kehidupan kita. Dan apabila kita ada program yang begini, sebenarnya dia dapat mewujudkan otak yang sihat, kegiatan yang sihat daripada kita buat benda-benda yang tak elok. Anak-anak muda umpamanya perak kita. Bukan hanya itu saja, termasuk di Malaysia. Bila orang mari orang tengok, oh Ipoh cantiknya di sebalik dengan bukit bukau dia yang begitu indah. Lepas tu bunga-bungaan dia, pokok-pokok dia yang ditanam. Alhamdulillah, saya tengok sekarang ini perkembangan yang baik yang Majlis Bandaraya Ipoh dah sudah mula lakukan. Saya kata teruskan. Sekarang ini yang perlu kita buat, kita nak memperbaiki lagi tempat-tempat yang mungkin ada kekurangannya. InsyaAllah kita akan teruskan buat benda ini. Saya sendiri akan turun untuk sama-sama melaksanakan tugas ini. Gitu juga dengan Abang Adung kita. Satu. Kita yang akan anda jalan kali ini. Di dalam menjayakan dan juga para remaja yang berminat di dalam sukan basket ini. Kekuatan yang sekali lagi saya bagi pihak Majlis Bandar Ipoh, bagi pihak Pencer Besar Perak Darul Ridwan. Seterusnya, lokasi tamatnya kita program di kediaman Yang Amat Berhormat Menteri Besar, kita juga mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Diraja Dr. Zambi Abdul Kadir dan juga Yang Amat Bahagia Polis Trafi, PDRM, Drug Pass, Penerangan, Hospital, Majlis Bandar Ipoh. Polis Trafi, PDRM, Drug Pass, Penerangan, Hospital, Majlis Bandar Ipoh di kalangan masyarakat di Malaysia ini. Jadi terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Perak Darul Ridwan yang turut bersama-sama di dalam program kayuhan Bandara Hijau 2012 ini. Masuk dalam. Kita telah pun masuk ke pekarangan. Masuk dalam. Berhormat Menteri Besar, maka atas komitmen kerjasama yang diberikan kepada semua yang terlibat sekali lagi daripada pihak media, Polis Trafik, PDRM, Gerak Khas, Rela Penerangan Majlis Bandaraya Ipoh, Pertahanan Awam, JPJ yang telah sama-sama menjayakan program ini. Jangan cukup.